أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم. Apa khabar tuan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah? Mudah-mudahan Allah memberkati kita, mudah-mudahan Allah merahmati kita, kerana pada malam ini tuan-puan, malam ke-25 Ramadan 1441 Hijrah. Terima kasih saya ucapkan kepada pengurusan atau pengerusi Surau An-Nur Bandar Seremban Selatan Fasa 2 kerana menaja rakaman video ini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah tuan-puan. Dan kesempatan kita bertemu pada malam ini selepas selesai tunaikan solat sunat tarawih dan juga sunat witir, sambil-sambil tuan-puan sedang menikmati more minum malam, kopi dan sebagainya, jom sama-sama kita dengar perkongsian ini. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kehidupan kita bersama. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, malam 25 Ramadan ini adalah malam ganjil. Apa yang berlaku tuan-puan? Apa yang berlaku? Mungkin barangkali ada berlakunya malam Al-Qadar. Malam Al-Qadar. Jadi insya-Allah tajuk perkongsian saya pada malam ini berkaitan tentang rahsia malam Al-Qadar. Rahsia malam Al-Qadar. Bukan rahsia malam Lailatul Qadar, bukan. Kenapa tak boleh macam itu? Sebab Lailah artinya malam. Kalau kata kita sebut malam Lailatul Qadar artinya malam Al-Qadar, bukan. Al-Qadar dia berlaku satu malam saja dalam bulan Ramadan. Kalau kata dah malam-malam, salah terjemahan. Jadi sebut malam Al-Qadar ataupun rahsia Lailatul Qadar. Kita ni kadang-kadang, ibu ayah sekalian, contoh perkataan hasad kan. Hasad tu artinya dengki, tapi kita Melayu terjemah dengan hasad dengki. Dua-dua kita ambil dengki-dengki. Sebenarnya tidak, hasad tu artinya dengki. Dengki satu pun cukup lah. Dalam bahasa Arab sama. Bila kita malam pun sama. Bila kata malam Al-Qadar, bukan malam Lailatul Qadar. Nak sebut malam Al-Qadar ataupun rahsia Lailatul Qadar, itu boleh insya-Allah, mana-manalah. Alhamdulillah, clear ya. Itu berkaitan tentang pemakluman dari segi maksud istilah nama tersebut. Okey. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, saya cuba nak kongsikan berkaitan tentang rahsia ini daripada sudut pandangan yang berbeza berbanding sebelum-sebelum ni. Sebab saya yakin dan percaya, sebut sahaja berkaitan tentang malam Al-Qadar, tuan-tuan haji, puan-puan hajah dah tahu dah benda ni. Bahkan anak-anak pun tahu juga, sebab sebelum ni ustaz dah cerita, ustazah dah cerita, dekat rumah pun mak ayah pun dah cerita, dah pesan dah kena buat sekian dan sebagainya. Tetapi saya cuba kongsikan sekali lagi berkaitan tentang info yang Allah rakamkan dalam Al-Quran dalam surah ke-97. Ayat yang saya bacakan di awal muqaddimah tazkirah tadi. Dan saya juga yakin dan percaya ramai di luar sana para jemaah ataupun mereka saja menonton video ini hafaz akan surah ini. Memang hafiz habis lah. Kau sebut kalau semayang ni kadang-kadang surah ni yang dibawa. Kan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sampailah habis. Sampai hiya hatta matla'il fajr. Cuma tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita baca lancar dah alhamdulillah. Kita hafiz apa dah alhamdulillah. Faham ke dok? Faham ke dok? Kan? Kalau kata faham ke ataupun kita mengerti ke apa yang disebutkan ayat tersebut. Jadi mari kita lihat sama-sama. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ayat yang pertama
Allah gambarkan kepada kita, Allah sebut dalam Quran, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami, kata Allah. Kami artinya Allah nak menunjukkan nahnu litazim. Kami yang membesarkan, Allah yang penuh kekuasaannya, Allah yang penuh dengan zatnya, Allah yang penuh dengan kehebatannya, telah menurunkan dia. Hu tu apa dia? Berbalik kepada Al-Quran. Inna anzalnahu, itu balik kepada Al-Quranul Karim. Bila? Pada malam Al-Qadar. Dalam Al-Quran diterjemahkan kadang-kadang pada malam kemuliaan, tetapi kalimahnya bukan kalimah Al-Karim. Karim juga mulia, tapi kalimahnya Al-Qadar, artinya ada rahsia pada kalimah Al-Qadar tersebut. Jadi kita akan bincangkan insya-Allah, mudah-mudahan. Dan kita perasan atau tidak pun tuan-puan, dalam surah Al-Qadar ini hanya mengandungi 5 ayat. 5 ayat. Tetapi istilah Lailatul Qadar, istilah Lailah dan juga Al-Qadar itu diulang pada 3 ayat yang pertama. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Yang ketiga, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. 3 kali diulang. Apa kesannya ataupun apakah mesejnya? Artinya memang malam ini memang powerful. Memang malam ni malam yang awesome, malam yang sangat hebat yang Allah nak beritahu kepada kita. Kenapa hebatnya? Kerana pada malam Al-Qadar ini salah satunya adalah yang pertama, anzalnahu. Allah turunkan kitab suci Al-Quranul Karim. Dalam surah Al-Baqarah sebut syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Pada bulan Ramadan lah Allah turunkan Al-Quran. Tapi adakah sepanjang Ramadan tersebut? Bila berlakunya? Lihat dalam surah Al-Qadar, artinya Allah turunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar. Malam tu artinya satu malam saja. Kenapa satu malam? Tengok kalimah Lailah di situ. Kalimah Lailah di situ. Kalimah Lailah dalam Al-Quran juga ada kalimah Al-Lail. Ada kalimah Al-Lail. Kalimah Lailah bertambah bahaya dengan ta marbutah itu dalam Al-Quran diulang sebanyak 8 kali. 8 kali. Surah Al-Qadar saja 3 kali diulang surah Lailah, kan? Dalam istilah yang lain disebut sebagai Al-Lail. Al-Lail, lam ya lam, ada alif lam, Al-Lail dan sebagainya. Itu lebih kurang dalam Al-Quran ada sebanyak 73 kali diulang kalimah Al-Lail. Okey, saya ambil terjemahan dahulu. Untuk makluman semua. Secara harfiahnya. Maksud Al-Lail artinya umum. Artinya malam. Malam tu start bila? Malam start daripada maghrib sampailah ke besok fajar, subuh tu. Itu artinya malam. Artinya Al-Lail artinya malam yang umum. Malam yang umum. Dia berulang-ulang banyak kali. Malam ni, malam semalam malam, malam ni malam, laku malam-malam. Tu lain. Adapun kalimah Lailah disebut dengan ta marbutah itu, dia satu malam yang khusus. Satu malam yang khusus. Itu sebab malam khusus pada yang kita nyatakan inilah malam Al-Qadar. Itu malam khusus. Artinya sepanjang malam Ramadan 30 malam tu ada satu malam yang khusus yang berlakunya Al-Qadar. Itu perbezaan dari segi kalimah Lailah. Okey, dapat di sini? Dapat. InsyaAllah mudah-mudahan. Itu perkara pertama. Berkaitan tentang apakah dia malam Al-Qadar, artinya satu malam yang khusus yang Allah pilih untuk diturunkan Al-Quran. Dan bila mana Al-Quran diturunkan, dia merupakan satu malam yang sangat hebat, satu malam yang sangat cemerlang, satu malam yang sangat mulia sebab Al-Quran diturunkan pada malam tersebut. Okey, itu satu huraian yang selesai berkaitan tentang apakah malam Al-Qadar. Seterusnya, yang kedua, berkaitan tentang apakah istimewanya malam Al-Qadar ini. Apakah istimewanya? Oh, ada yang tanya, Al-Qadar tu apa Ustaz? Kejap, belum lagi. Sabar, tenang. Saya akan terangkan lepas ni. Saya terangkan tentang istimewa dahulu. Tentang istimewa dahulu. Sebut Al-Qadar ini, sebut apakah istimewanya. Ayat kedua kata, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Kata Allah, nak tak kau ketahui? Dan ketahuilah. Ataupun nak tak beritahu sebagainya. Tahukah kamu, kata Allah, wa ma adraka, berkaitan tentang apakah dia malam Al-Qadar tersebut. Tahu ke dok? Berarti macam tu lah kan. Allah tanya, dah sebut sebab malam yang hebat, malam tertentu, sebab malam yang Al-Qadar tersebut. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Jadi nak tahu ke ataupun apakah malam Al-Qadar tersebut? Allah nak terangkan istimewanya Al-Qadar itu apa?
Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Kata Allah, malam yang khusus yang dipanggil Al-Qadar tersebut adalah satu malam yang khairun. Artinya lebih baik. Khairun, malam yang sangat baik, malam yang lebih baik min alfi syahr, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Malam Al-Qadar adalah malam khusus yang lebih baik daripada 1000 bulan. Artinya, barang siapa yang hidupkan malam tersebut dengan amal ibadat, sama ada solat ke, sama ada baca Quran ke, sama ada zikir ke, amalan tersebut akan diganjari, akan dilipat gandakan umpama kita beramal melebihi daripada 1000 bulan. Kalaupun ada kita maklum kadang-kadang sebelum ni beritahu, jomlah buat malam, beramal malam Al-Qadar ni, sebab ganjarannya 1000 bulan. Bukan bersamaan, tetapi melebihi 1000 bulan. Boleh jadi 1500 bulan, boleh jadi 2000 bulan, boleh jadi 3000 bulan, boleh jadi 10,000 bulan. Bahkan kata ulama, nilainya adalah infinity. Tak tahu berapa, sebab Allah yang tentukan. Sebab Allah sebut Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Al-Qadar dia lebih baik daripada 1000 bulan. Itu istimewa yang pertama. Istimewa yang pertama pada malam Al-Qadar. Artinya siapa yang beramal ibadat tu melebihi. Kalau 1000 bulan tu berapa tahun? 1000 bulan kita bundarkan, kita tukarkan, istilahnya umpama kita beramal ibadat selama 83 tahun. 83 tahun. Panjang ibu ayah. Kadang-kadang usia kita pun tak sampai macam tu. Tak sampai panjang tu. Tapi kita buat contohlah pada malam tersebut kita baca satu huruf dia contohnya. Kita buka Quran, tiba-tiba kita baca satu huruf Sad. Lepas tu kita terlelap, tertidur. Rupanya malam tu malam Al-Qadar. Kita dapat benda tu. Satu huruf, bila kita baca dalam bulan-bulan yang lain, diganjari dengan 10 kebaikan. Tapi untuk Ramadan, dikali dengan 10. Artinya satu huruf 100 kebaikan kita dapat. Tambah pula bila mana dapat Al-Qadar malam tersebut, umpama kita baca sudah banyak baca huruf Sad tersebut, umpama kita ulang baca selama 83 tahun. Sad, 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 Sad. Macam itulah istilahnya, lebih kurang pemahaman kita. Itu salah satu istimewa malam Al-Qadar. Yang kedua istimewanya Al-Qadar ini, Allah sebut dalam Quran, tanazzalul malaikatu warruh, dan berbondong-bondong ramainya malaikat akan turun. Bahkan ruh itu adalah malaikat Jibril alaihissalam pun akan turun ke bumi ini untuk menyertai hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala dalam amal ibadat mereka. Apa tugas malaikat Jibril? Malaikat Jibril tugasnya adalah menyampaikan wahyu, dan wahyu yang terakhir disampaikan adalah pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas baginda wafat, artinya setahun sekali Jibril akan turun ke bumi ini untuk sertai dengan para malaikat yang lain untuk menyertai hamba-hambanya yang beramal ibadat. Artinya, kenapa ada sebut perbezaan malaikat dan juga roh? Tak sama ke? Allah nak maklumkan kepada kita betapa tingginya level malaikat Jibril berbanding malaikat-malaikat yang lain. Bukankah kita sudah maklum Jibril adalah ketua para malaikat? Artinya martabat dia tinggilah. Sebab disebut dengan tanazzalul malaikatu warruh. Maka turunkanlah mana turunlah malaikat berserta dengan Jibril. Dengan izin Allah SWT ke bumi ini untuk sertai hamba-hambanya. Okey, itu maksudnya semua yang kedua dalam Al-Quran tersebut adanya malaikat-malaikat. Itu sebab bila mana malaikat-malaikat ini turun, daripada alim ulama kata bumi ini akan rasa dingin, akan rasa redup. Penuh ruang, setiap ruang yang ada ni penuh dengan para malaikat. Itu sebut sebagai salamun. Apa salam? Aman, sejahtera. Jadi pada malam tersebut semua sejahtera daripada gangguan dan sebagainya, sampailah apa? Hiya hatta matla'il fajr. Aman, tenang, dingin, kita rasa macam tak rasa apa-apa pun. Tu sebab kadang-kadang ada setengah orang kata Tok Guru saya, mudah sahaja tuan-puan. Walaupun kita pada malam Ramadan, lepas kita berbuka puasa, kita akan rasa mengantuk. Tapi bila mana sampainya malam Al-Qadar, kita akan rasa mengantuk yang 2 kali ganda daripada biasa.
Tiba-tiba lepas sahaja makan tu, ya Allah ngantuknya, sama ngantuk sangat, nak buka mata pun payah. Itu sebenarnya mungkin barangkali, kata Tok Guru saya, mungkin barangkali itulah malam Al-Qadar. Sebab kita masih ngantuk. Bila mengantuk macam mana? Bila mengantuk artinya kita malas nak beribadat. Sebab itu bila mana malaikat turun dan sebagainya, dibawa kesejahteraan, bawa keamanan, dan setelah berlakunya orang kata tiada gangguan dan sebagainya dalam malam tersebut. Itu berkaitan tentang istimewa. Artinya siapa-siapa saja yang beramal pada malam tersebut akan dapat ganjaran melebihi daripada 1000 bulan. Melebihi 1000 bulan. Perkara yang kedua. Perkara yang ketiga, tidak kongsikan dengan ibu ayah sekalian, berkaitan tentang apakah peranan ataupun kaitannya Al-Quran dengan malam Al-Qadar. Bukankah yang pertama sebut inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kami telah turunkan Al-Quran, dah turunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar. Apa kaitannya? Di sini dijelaskan Al-Qadar tersebut. Al-Qadar artinya ketentuan. Al-Qadar artinya ketentuan ataupun ketetapan, berkaitan tentang kehidupan kita. Artinya pada malam tersebut Allah dah menentukan tentang sesuatu ketetapan, satu ketentuan untuk kehidupan kita sepanjang tahun berikutnya, tahun tersebut. Itu sebab dipanggil dengan Al-Qadar. Bila sebut tentang ketentuan ini, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita pun buat persoalan. Kita buat persoalan rujuk balik dalam Al-Quranul Karim apa berkaitan tentang ketentuan ini. Kita dapat bahagikan kepada ketentuan yang tidak boleh diubah dengan ketentuan yang boleh diubah. Ketentuan pertama yang tidak boleh diubah, yang kedua ketentuan yang boleh diubah. Al-Qadar yang tidak boleh diubah adalah berkaitan tentang ajal. Pertamanya tentang ajal. Artinya pada malam tersebut dah dibentangkan kepada kita apakah, bilakah ajal kita, sekian-sekian dan sebagainya. Ajal kita apabila sebut dalam Al-Quran dalam surah Al-A'raf ayat ke-20, ayat ke-34. Ayat 34 Allah sebut dalam Al-Quran walikulli ummatin ajal. Dan setiap umat itu kata Allah akan menemui ajal, akan menemui kematian. Bukan cuma kata saja, mati itu maut. Apa tu ajal? Ajal artinya batas usia kita. Batas tempoh usia kita tu ajal. Usia kita sampai satu tahap, itulah batasnya. Kalau kata maut tu kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap manusia akan merasai kematian. Ayat tadi walikulli ummatin ajal. Setiap umat itu kata Allah ajal. Dia ada batas usia dia. Ada batas usia dia. Itu kena faham sungguh-sungguh berkaitan tentang istilah Al-Quranul Karim. Sebut ajal, batas usia. Sebut maut, artinya kematian. Itu satu perkara qadar yang tidak boleh diubah. Okey. Perkara yang kedua berkaitan tentang qadar yang ditentukan pada malam tersebut adalah tentang rezeki. Tentang rezeki. Tadi ajal, yang kedua rezeki. Rezeki yang disebut dalam Al-Quran dalam surah Az-Zariyat, surah ke-51 pada ayat ke-22. Tersebut wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Dan di langit lagilah dah ditentukan rezeki untuk kamu semua. Artinya rezeki yang kita dapat pada hari ini ataupun berbulan-bulan ni dah tetap dah di langit tersebut. Dah tetap dah. Dah ditetap dah. Cuma untuk perkara ini kita ingat sungguh-sungguh, ajal dah tetap dah batas usia kita. Yang kedua, rezeki pun dah tetap dah. Cuma tuan-puan muslimin dan muslimat sekalian, ini dua perkara qadar yang tidak boleh diubah. Namun di situ untuk menjalani dua kehidupan ini, untuk kita mengisi ruang batas usia tadi, untuk kita mengisi rezeki yang kita dapat dulu, keberkatan dan sebagainya, di situlah adanya qadar yang boleh diubah. Boleh diubah. Ubah macam mana? Diubah dengan ikhtiar kita. Bahkan ikhtiar sekalipun Allah dah tahu dah apa kita akan buat sebenarnya. Cuma kita kena lihat sungguh-sungguh. Ini yang sebut dalam Quran sebut tuan-tuan. Bila mana ajal tu batas usia, tapi bagaimana kita nak isikan usia tu dengan perkara yang kebaikan dan sebagainya. Ini Al-Quran terjemahkan dengan maksud artinya umur. Ajal batas usia.
Dan perjalanan usia tersebut untuk kita isi dan sebagainya disebut sebagai umur. Nabi sebut umur lah. Nabi sebut umur. Amara, ya'muru. Dalam Quran disebut dalam surah ke-9 disebut tentang innama ya'muru masajid Allah. Itu berkaitan orang yang memakmurkan, orang yang memanfaatkan masjid. Dan dalam surah lain, dalam surah Allah SWT, dalam surah Al-Hajj ada disebut wa minkum may yutawaffa, dan ada di kalangan kamu yang akan mati, wa minkum may yuraddu ila arzalil umuri likaila. Allah sebut dalam Quran. Dan ada juga di kalangan mereka ini, kata Allah, ila arzalil umuri likaila, yang mereka, umur mereka yang dimatikan pada umur yang sangat tua. Artinya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada yang batas usianya pendek, ada yang batas usianya panjang. Allah beri peluang kepada mereka, sebab umur ini di segi terjemahannya adalah satu tempoh perkara yang bermanfaat kepada manusia. Umur artinya satu perkara yang mendatangkan manfaat pada manusia. Dan umur juga satu tempoh yang boleh melahirkan kecemerlangan, yang boleh melahirkan kehebatan, sukses pada manusia tersebut. Jadi persoalan saya, berapa umur kita sekarang? Dan berapa tahun dah, ataupun berapa tahun yang kita dapat gunakan dalam kehidupan tersebut yang mendatangkan manfaat pada diri kita dan juga pada orang lain. Kalau kata sepanjang kehidupan kita dah 60 tahun sekarang ni, dalam tempoh tahun tersebut tak ada pun manfaat, Allahu Akbar, rugilah tuan-tuan, rugilah. Jadi inilah masanya untuk kita berubah, untuk kita dapatkan malam Al-Qadar tersebut. Sebab pada malam Al-Qadar lah rahsianya di mana? Rahsia kita akan dapat perkara manfaatkan tentang kehidupan kita, tentang kehidupan itu ikhtiar kita, ikhtiar kita. Sebab itu kita dianjurkan sangat-sangat untuk bermohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, min istighfarlah banyak-banyak pada malam tersebut tuan-tuan. Untuk apa? Untuk Allah ampunkan segala dosa-dosa kita. Sebab kita risau, sangat, takut-takut kehidupan kita yang sebelum ini tidak pun bermanfaat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak pandang pun. Sebab kita kena risau sungguh-sungguh. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sebut saja berkaitan tentang umur ini, tentang Al-Qadar ini, inilah berkaitan tentang Al-Quranul Karim. Kenapa? Untuk menjadikan kehidupan kita bermanfaat, untuk jadikan kehidupan kita sebelum batas usia tersebut habis, untuk pastikan kehidupan kita yang Allah redai, Al-Quranlah panduan kita, Al-Quranlah pedoman kita. Sebab itu kaitan Al-Quran dengan Al-Qadar adalah Al-Quran sebagai panduan dan huda, jadi petunjuk untuk menjadikan Al-Qadar tersebut kehidupan kita, kehidupan yang sangat Allah redai. Sebab itu pada alim ulama, bila masuk saja Ramadan, mereka akan merapatkan diri mereka dengan Al-Quran. Imam Malik contohnya, Imam Malik rahimahullahu ta'ala anhu, seorang pakar hadis, dan dia ada madrasah hadis, ada sekolah hadis sendiri. Masuk saja Ramadan, dia tutup madrasah dia, tak ajar dah. Dia kata apa? Aku nak dekatkan diri dengan Al-Quran, aku nak sibukkan diri dengan Al-Quran. Walaupun boleh buka, tak ada masalah, tapi sibukkan diri dia dengan Al-Quran. Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala anhu, Imam Syafi'i, imam mazhab kita kan, masuk saja Ramadan, dia akan berlipat kali ganda. Sebelum ni mungkin dia baca satu hari satu juzuk. Masuk saja Ramadan, dia akan baca satu hari 2 juzuk. Satu hari 2 juzuk. Artinya Ramadan sahaja dia khatam sebanyak 60 kali. Kita pula macam mana? Kita macam mana bang? Tengok macam mana? Kalau kata sebelum ni kita baca Al-Quran, satu hari mungkin tak dapat satu juzuk, kita lipat gandakanlah Ramadan, satu hari satu juzuk. Sekurang-kurangnya Ramadan dapatlah kita hatam sekali. Dapat hatam sekali pun tak apalah. Kita ni orang awam kan, baru nak belajar mengaji, tak apa. Kalau kata yang dah dapat hatam 2 kali tu, syukur, alhamdulillah, Allah beri rezeki kepada kita. Yang paling penting, sibukkan diri kita dengan Al-Quran. Itu sebab Al-Qadar ini satu malam yang sangat hebat, yang sangat mulia, sebab Al-Quran ada kaitan dengannya. Itu sebab tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, jangan lepaskan peluang ini. Jangan lepaskan, sebab hanya umat baginda Nabi SAW sahaja yang dapat peluang ini. Dapat peluang apa?
peluang bertemu dengan malam Al-Qadar. Jadi tepuk dada tanya iman masing-masing. Ibu ayah sekalian, anda mampu mengubahnya. Jadi rebutlah peluang malam ini, kerana inilah rahsianya yang Allah nak berikan kepada kita. Jadi saya rasa cukuplah perkongsian sekadarnya pada malam ini. Mudah-mudahan ia mampu untuk membuka minda kita, nak mampu untuk membuka pemahaman kita untuk terus beramal ibadat pada malam Ramadan ini, terutamanya pada malam 10 yang terakhir ini, agar kita berpeluang diberikan rezeki Allah Taala untuk bertemu dengan malam Al-Qadar. Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita, dan mudah-mudahan Allah pilih kita juga sebagai hamba-Nya yang layak untuk menerima malam Al-Qadar pada tahun ini, insya-Allah. Allahumma amin. Sekian daripada saya, Ustaz Irwan. Jumpa lagi akan datang insya-Allah. Sekian aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.